Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So how are you today? Excellent, that's right. Okay, Alhamdulillah, malam ni kita dapat bersama lagi dalam sesi sembang santai kita. Uh, ada yang komplain kata, oh Cik Fakrul kata sembang santai tapi tak santai pun. Itu sebabnya tuan-tuan dalam perkongsian ni, saya akan berkongsi banyak perkara insyaAllah. Perkongsian dari pengalaman saya sendiri, perkongsian daripada bahan bacaan saya, perkongsian maybe daripada pembelajaran saya di dalam dan di luar negara. So therefore, apa yang saya kongsikan adalah untuk tuan-tuan dan puan-puan and you all semua sekali belajar daripadanya. Memanglah kalau kita nak baca buku, kita nak belajar keluar negara, kita nak orang kata try and error, there is no more situation and try and error. Betul? So yang bagusnya anda belajar dan ketahui apa yang saya dah alami, apa yang saya telah pelajari, apa yang telah membawa saya daripada level SHO sampai kita ada sekarang, dan apa cabaran-cabaran yang saya hadapi. Dan daripada situ you try and adjust. Apa dah? Try and adjust. No need to try and error, no need to orang kata apa cuba boleh atau tidak. Kerana saya yakin pengalaman mengajar kita untuk jadi lebih matang. Betul? Dan juga cabaran jadikan kita lebih kuat. Dan saya yakin setiap orang ada cabaran yang berbeza. Setiap orang ada orang kata pengalaman yang berbeza. Setiap orang akan ada sesuatu yang maybe mereka alami yang berbeza. Tetapi benda ni kita kena tahu. Tetapi core of the issue sama je. Core of the problem sama je. Betul? 80% to 90% of the problem is on human. Okay, maybe 5 to 10%, maybe less of that is on equipment. Equipment ni mudah je breakdown, kita betulkan. Kalau kata dah teruk sangat, kita ganti, kita propose tu. Dan kalau kata rosak, kita repair. Betul? Equipment are very easy to handle and very straightforward. Sama ada budget, tak ada budget, ada kepakaran atau tak ada kepakaran, nak betulkan. Tapi when we dealing with human, bila kita deal dengan manusia, itu cabaran kita yang sebenarnya. So that's why terus terang saya cakap, daripada pengalaman saya sendiri, yes, untuk handle manusia ni bukan mudah. Untuk handle orang kata perkara-perkara berkaitan dengan human ni, it's not easy. But it is possible. Apa dah? It's possible. Kerana apa? Human are predictable. That's why orang kata, oh human are unpredictable. Okay, benda tu maybe apply dekat situation yang lain. Tapi dalam safety, human are predictable. Because why? Apa yang kita alami, pernah ada orang lain yang alami. Apa yang kita tempuhi, dah ada orang lain tempuhi je. Cuma, adakah kita ada ilmu yang cukup untuk menghadapi perkara tersebut? Adakah kita mempunyai senjata yang cukup untuk menghadapi keadaan tersebut? Adakah kita update and upgrade ilmu kita dan senjata kita untuk menghadapi situasi tersebut? Atau kita hanya mengeluh atau komplain atau hanya pakai senjata setakat mana yang kita tahu, itu je lah yang kau ada. Kalau kata senjata tu setakat pisau kontut, dah lah kontut. Karat pula tu. Dah lah karat. Apa dia? Tumpul pula tu. Dah lah tumpul, karat, action pula tu, tak nak belajar. So at the end of the day, you hanya repeat the same skill. You hanya repeat the same weapon. Anda akan berulang-ulang menggunakan senjata yang sama, ilmu yang sama, tahap pemikiran yang sama, yang akhirnya bawa kita result yang sama. So we have to understand that. Apa yang membezakan saya dan juga rakan-rakan kita yang maybe berada pada level yang berbeza adalah kerana kita berani dan kita juga mencuba dan juga kita juga stretch ourselves to the limit. Okay. So, no is not inside your dictionary. Dekat situ, no is not inside your dictionary. Yang kita kena ada adalah options. Apa dah? Option. Bila dalam kegelapan, cari guru. Bila dalam keadaan gelap, cari cahaya. Apa dia cahaya dia? Ilmu, guru, rakan-rakan yang membantu kita untuk uplift our information.
dan juga our networking. Tulis benda tu. Okey, benda-benda tu kita kena cari. Kalau kita setakat pergi balik kerja sahaja, kita akan rugi nanti. Kerana apa? Kita masih berada di takuk yang lama. Tulis kat situ. Sama je takuk kalau ilmu tu sama. So upgrade the ilmu. Jangan sia-siakan peluang anda untuk kumpul CEP tetapi ilmu tak meningkat. Kumpul CEP tapi masih gunakan senjata lama. So that's why masa kita untuk upgrade senjata baru. Untuk kita faham isu dia bagaimana dan kita tahu bagaimana nak mengatasi perkara tersebut. Dan macam mana saya selalu bagi tahu, bila kita tahu sesuatu sebab kenapa ianya berlaku, dan kita lebih mudah untuk menstrategikan mana senjata yang sesuai. Betul? Jadi kita tak mengeluh, tapi kita mencari option. Apa dah? Option dengan ilmu yang kita ada. So that's why salah satu ilmu yang kita perlu ada, salah satu ilmu yang penting untuk semua safety practitioner, tak kira anda triple S ke, SHO ke, OYK, OC dan sebagainya, anda kena ada ilmu berkaitan dengan manusia. Apa dia ilmu berkaitan dengan manusia? Yang saya selalu tekankan. Apa dia? Pertama, ilmu berkaitan dengan leadership. Kita kena lead orang. Kita kena pimpin manusia. Sebelum kita boleh memimpin mereka, kita kena pimpin mereka. On that part. Yang keduanya, kita kena jaga juga improve kita punya apa? Komunikasi. So, bila kita boleh komunikasi dengan bagus, baru kita mendapat kepercayaan orang lain. Betul? Masalah kita kadang-kadang, kita sendiri tak yakin dengan diri kita kerana kita sendiri gagal berkomunikasi dengan impact. Salah satu isu kita dengan orang lain adalah isu tentang komunikasi. Betul? So that's why belajar komunikasi. Dan tak rugi kerana apa? Ilmu komunikasi itu anda akan pakai sampai bila-bila. Dan ingat, saya selalu tekankan, ada banyak perbezaan antara komunikasi dengan talking. Bercakap dengan berkomunikasi, dua perkara yang amat berbeza. On that part. Dan yang ketiga, tolong pelajari benda ni. Saya dulu tak ada peluang nak belajar benda-benda ni. Saya dulu tak ada orang kata peluang untuk dapatkan ilmu ni secara berstruktur. Kebanyakannya saya pergi cari sendiri, cari guru-guru yang bagus, cari guru-guru yang ada ilmu tersebut. Kadang-kadang kena keluar negara pun, habis berpuluh ribu just to get the knowledge. Tapi anda sekarang mudah kerana apa? Ramai guru-guru yang boleh memberi anda ilmu-ilmu berkaitan perkara ini dengan kos yang optimal. Yang perlu anda cari dan juga anda spend masa dan dapatkan ilmu yang sewajarnya. Okay, boleh? So that's why always remember 3 perkara yang kita kena kuasai di zaman abad ke-21 ni. Apa dia? Kita kena komunikasi, kita kena kuasai psikologi, dan kita kena juga kuasai apa dia? Leadership. Bagaimana memimpin untuk kita memimpin orang lain. Kerana apa? Penting untuk kita belajar leadership kerana kita akan lead our safety committee. Kita akan lead safety dalam organisation kita. Kita akan lead kita punya first aider punya team. Kita akan lead kita punya emergency response team. Betul? So kita akan lead, kalau kata you ada ISO committee, ada ISO committee. Dan kalau kata you ada internal auditor, you akan lead the internal audit. So we have to lead the safety in our organisation. So kita kena tahu apa ciri-ciri seorang leader. Apa yang kita kena ada supaya orang boleh follow. Betul? Okay, good. So, siapa yang ada malam ni, tolong share, bagi tahu. Bagi salam sikit. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dan juga, okay, kenalkan diri. Okay, good. Siapa yang ada kat sini. InsyaAllah. Dan jangan lupa, share dengan love, dengan like sikit. Belanjalah sikit, share. Apa kedekut sangat. Share pada grup-grup anda yang ada. Betul? Supaya, ingat, sebaik-baik manusia yang boleh beri manfaat. Ingat, beri manfaat pada orang lain, beri manfaat pada kawan-kawan kita. Betul? All that part. Okay, good. So, kita tengok siapa yang ada kat sini. Alhamdulillah, Iskandar, apa khabar? Waalaikumsalam, Iskandar. Hai, Zi. Waalaikumsalam, Zi. Apa khabar, Zi? Vini. Hai, Vini. Apa khabar? Orang Sabah sekarang. Sudah dah okey, COVID dekat sana? Okay, good. Dan kita ada juga Magison. Apa khabar, Magison? Sihat? Okay, kita ada juga Zaki. Apa khabar, Zaki? Stay excellent. Okay, boleh? Arif. Apa khabar, Arif? Excellent, selalu. Dan Cik Zaki kita. Betul. Ingat, jangan maintain hanya pisau kontut.
Kalau setakat pisau kontut, orang pisau kontut ni biasanya banyak komplain. That's why saya kalau jumpa apa cabaran anda, oh, kita ni jangan majikan kita ada masalah lah bos, kita punya pekerja ada masalah lah bos, orang dah lama-lama tak nak ikut. Hello, komplain, faham tak? So manusia ada dua jenis, yang beri komplain atau beri option. Tulis kat situ. Okay, good. Hai Nas daripada JB, apa khabar? Okay, Margison, no, it's not in your dictionary. Bagus. Yang ada apa? Option for improvement. Always remember that. Pisau tumpul, asah. Kalau kata down, cari cahaya, cari guru, recharge bateri. Apa dah hal? Betul tak dapat? Okay, Rosli, apa khabar? Hai, okay, Aizy. Syarul Nizam kita apa khabar? Tony, apa khabar Tony? Okay, Rosli. Bagus. Yes. Selamat malam Brian, apa khabar? Okay, good. Jangan lupa share dekat kawan-kawan kita. Share dekat kawan-kawan safety kita yang lain yang maybe masih lagi tidur, masih lagi dibuai dengan lena. Yang orang kata perlu dibangunkan, dibangkitkan. Okay, good. So malam ni kita akan belajar yang kedua. Semalam kita saya dah share kenapa orang tak ikut cakap kita. Why people do what being told. Kenapa orang tak ikut apa yang kita cakap. Okay, so itu penting. Kenapa? Bila kita tahu mereka tak ikut cakap kerana apa, secara psikologi, so kita boleh adjust. Apa dah? Adjust. Tulis kat situ. Bila tahu, adjust. Tapi kalau kau tak tahu, kau nak adjust apa? Kau yang huru-hara nanti. Faham? So that's why, bila kita dah tahu apa kelemahan dia, apa sebab dia, dan bagaimana nak mengatasi dia, so kita boleh apa dia? Adjust. So that's why penting untuk kita tahu kenapa orang tak ikut cakap aku ni. Kenapa orang berulang-ulang mengulangi masalah yang sama. Kenapa orang ni keras kepala sangat, tak nak follow orang kata SOP, tak nak follow prosedur, tak nak pakai PPE, orang kata tak nak ikut cakap. So, we have to understand that. Dan bila kita tahu dia kena yang mana, dan kita apa? Adjust. Apa dah? Adjust kat situ. Okay, good. So, next. Yang kedua. Yang pertama kita dah share semalam. People just don't know. Betul? So, bila don't know, so apa yang kita kena buat? Bila don't know, kita kena communicate. Dan saya macam saya beritahu, bagi orang tahu. On that part. So, bila you bagi orang tahu, so indirectly, orang tak ada alasan, oh ni saya tak tahu je. No. So, tugas kita beritahu. Walaupun pagi anda buat walkabout, panggil mereka, bagi mereka tahu. Tinggalkan masa kita kerja nak marah, nak maki hamun orang, nak meliti. Tak. No. Panggil dia dan bagi dia tahu. Okay, that's why. Itu yang pertama. Yang kedua. Okay, siapa yang ada semalam, take note benda tu. Isu pertama, kenapa orang tak follow cakap kita adalah kerana they don't know. Apa? They don't know. So, yang kedua. Malam ni kita share yang kedua. So, next kita akan share supaya anda bersedia, anda boleh adjust apa yang sepatutnya. So, yang kedua. Kenapa dan apa sebabnya orang tak buat apa yang kita suruh? Kenapa orang tak ikut apa yang kita cakap? Kenapa orang tak follow apa yang safety nak sebenarnya? Okay, sebab yang kedua, that's why kita never assume they don't know how. Apa dah? They don't know how. Kerana apa? Kadang-kadang orang ni nampak je gaya macam tahu. Muka confident, muka main. You tahu apa tu JSA? Tahu je. Okay, apa dia hazard? Apa dia risk? Betul? Okay. So that's why, bila orang tu don't know how, ia adalah berkaitan dengan training and education. Dia adalah berkaitan dengan ongoing training, education dan juga maybe toolbox. Faham saya? So that's why, bila people don't know how, then you kena belajar bagaimana nak coach mereka. Tinggalkan masa di mana you just bagi tahu. Faham saya? Bagi tahu penting untuk initial. Yang kedua, kalau level they don't know how, ia adalah masa di mana kita develop dia punya competency through training, coaching and mentoring. Apa dah? Through coaching, mentoring and competency development and training. Itu penting. So that's why saya selalu bagi tahu kepada safety practitioner, kepada semua OYK, kita kena belajar untuk jadi coach yang baik. Kita kena belajar untuk jadi coach dengan mentor. Bukan setakat kita yang
buat. So kita kena mentor and coach orang lain. So bila kita buat mentoring and coaching, the don't know how tu akan jadi lebih bagus dan dia akan know how. Betul? Dan yang bestnya bila dah know how, dia akan boleh menyampaikan kepada orang lain. Itu yang kita nak. Boleh? So that's why tugas kita bagi orang tahu, bagi orang faham. Untuk pastikan mereka know how, kita kena pastikan mereka tahu, mereka faham, betul? Dan kita coach and mentoring dia orang supaya dia boleh tahu apa yang patut dilakukan, dan yang bestnya dia boleh bantu orang lain juga untuk tahu bagaimana untuk melakukan. So therefore, kemungkinan mereka tidak follow kerana they don't know how. So that's why we never assume. Jangan berprasangka, alah takkanlah 20 tahun tak tahu, takkan 15 tahun tak tahu, takkanlah dah senior kot, takkan tak tahu. Hello. Orang tak tahu tidak mengira umur. Orang tak tahu tidak mengira pangkat. Orang tak tahu tidak mengira latar belakang dia. So dalam safety, kita orang yang competent, kita orang yang profesional. So tugas kita untuk beritahu, beri mereka faham, coach mereka, mentoring mereka supaya maklumat yang kita sampaikan lebih berkesan. Okay, boleh? So that's why yang kedua kita tahu they don't know how. So our role is to train them, our role to coach them, and our role also to mentor them. Okay? Boleh? So insyaAllah malam esok kita akan share lagi. Yang ketiga, kenapa orang tak ikut cakap kita? Secara psikologi, apa yang kita patut buat bila kita tahu orang tak ikut cakap kita? Okay, boleh? So that's why jangan lupa jemput kawan-kawan kita yang lain supaya kita dapat memartabatkan profession safety kita bersama. Kita dapat menaikkan taraf profession safety kita bersama. And always remember, we are the representation of the profession. Our role to uplift the profession of OSH. Okay? So, selamat malam. Okay, stay safe, stay healthy, and stay excellent. Okay, see you tomorrow. Okay, bye. Okay, bye.